Assalamualaikum and hi semua. So hari ni kita nak buat bukur strawberry lychee. Okay, jom kita start. Okay, first kita buat jelly. Yang ni saya masukkan 400ml air. Kemudian saya masukkan jelly yang ni, crystal jelly, crystal strawberry. Masukkan segala serbuk yang ada dalam kotak tu. Kacau dan biarkan dia mendidih sekejap. Bila mendidih, kita boleh tutup api dan biarkan dia sejuk dahulu. Kemudian kita buat lagi jelly untuk lychee pula dengan menggunakan sukatan yang sama, iaitu 400ml air, dan masukkan segala serbuk yang ada. Kemudian tunggu mendidih dan kacau. Boleh tuang dalam bekas dan masukkan dalam fridge. Okay, untuk air ni saya gunakan 1 tin susu cair. Kemudian saya masukkan 8 sudu susu pekat. Masukkan pewarna strawberry. Kalau tak ada, boleh letakkan sirap. Kemudian kacau sehingga sebati. Masukkan 1 tin lychee. Kemudian masukkan dalam 2 cawan air. Masukkan puding susu. Kalau ada natadi koko, boleh letak natadi koko. Masukkan jelly yang kita dah buat tadi, iaitu jelly lychee dan juga strawberry. Kalau rasa malas nak buat jelly, korang boleh beli jelly dekat kedai je. Tak kisah apa-apa jelly ataupun buah strawberry ke apa, korang boleh je letak dalam ni. Okay, last sekali boleh letak sagu. Okey, dah siap. So boleh letakkan ais and tuangkan air yang kita dah buat tadi. Kalau makan sejuk-sejuk memang sedap. Okey, so air bukur strawberry lychee ni pun dah siap. Selamat cuba.